Assalamualaikum, selamat sejahtera. Berjumpa lagi di channel Akma Costume. Syukur Alhamdulillah, pada tahun 1999 saya telah diberi rezeki oleh Allah untuk terlibat di dalam filem Anna and the King di bawah 20th Century Fox. Director di dalam filem ini adalah Andy Tennant. Production designernya adalah Luciana. Costume designernya adalah Jenny Beaven. Watak utama di dalam filem ini adalah Chow Yun-fat sebagai Raja Mongkut. Manakala watak utama perempuannya adalah Jodie Foster, iaitu sebagai Anna. Sebelum filem Anna and the King dibuat di Malaysia, mereka telah menghubungi saya dan telah turun ke Malaysia beberapa kali untuk membuat research tentang material dan juga fabric yang terdapat di Malaysia. Dan juga di dalam filem ini, saya bekerja di bahagian costume department, iaitu di wardrobe, di bengkel. Di bengkel ini, saya bekerjasama dengan Stephen Ma, di mana ia merupakan seorang pattern maker yang sangat berpengalaman. Beliau juga merupakan pattern maker untuk filem Fifth Element. Stephen Ma dan Jenny Beaven. Stephen Ma merupakan tulang belakang kepada Jenny Beaven kerana beliau sentiasa membantu di dalam filem Jenny Beaven seperti Max bersama Jenny Beaven. Bersama Stephen Mile. Di dalam costume department, saya telah diberi tugas sebagai costume supervisor. Crew costume department di wardroom. Les dan Liza adalah merupakan pembantu saya di wardrobe. Sebahagian daripada hasil kostum-kostum yang telah dijahit di wardrobe. Kami sedang melakukan jahitan di wardrobe dan juga membuat pattern. Kerja-kerja yang dilakukan di wardrobe. Sedang membuat pattern untuk kostum seterusnya. Kostum-kostum ini telah dihasilkan oleh seamstress dan juga tim saya daripada KL. Thank you.
Thank you.